Salam sejahtera saudara dan saudari yang terkasih. Hari ini kita mendengar satu cerita yang sangat mengerikan tentang penggarap-penggarap yang jahat ini, yang telah membunuh anak kepada tuan kebun anggur ini. Apakah maksud perumpamaan ini? Pertama-tama dulu kita tahu bahawa perumpamaan ini diberikan oleh Yesus kepada imam-imam kepala, kepada kaum Farisi, ketua-ketua orang Israel. Dan dalam perumpamaan ini sama saja macam cerita Nabi Yesaya yang berkata bahawa kaum Israel adalah anggur pilihan Tuhan. Orang yang disayangi oleh Tuhan dan orang yang Tuhan telah menempatkan banyak harapan kepada mereka untuk menjadi cahaya dunia. Supaya kebaikan Tuhan boleh dirasai, boleh di-enjoy oleh semua orang di dunia ini. Namun Tuhan yang begitu baik hati yang telah menyediakan kebun anggur itu dengan sebaik-baiknya. Dia berkata, okey, saya mencangkul kebun itu. Saya buang batu-batu itu yang tidak berguna. Saya mendirikan pagar duri di sekeliling kamu. Saya mendirikan satu menara yang tinggi untuk menjaga kebun itu daripada penceroboh. Semua sudah dilakukan oleh Tuhan. Tetapi kaum Israel masih berdegil. Bila kita melihat atau mendengar cerita itu, cubalah kita bayangkan sama ada kita tergolong dalam kaum Israel tua itu. Sudahkah Tuhan memberikan kita kesempatan demi kesempatan untuk bertobat, untuk berbaik-baik semula, untuk melakukan kebaikan kepada orang lain? Tetapi kita mungkin terlalu sibuk dengan keinginan diri untuk membaca tanda-tanda yang banyak di sekeliling kita. Inilah umpama segala yang telah disediakan oleh Tuhan untuk menjemput kita untuk berbuah dengan lebat. Berbuah kebaikan, berbuah cinta kasih, pengampunan, kemurahan hati. Segala-gala yang semacam sifat Yesus. Namun, saya fikir dalam pengalaman hidup saya yang pendek ini, ramai di antara kita mungkin behave, memperlakukan seperti penggarap-penggarap yang jahat ini. Bukan seorang saja yang jahat, mereka ada penggarap-penggarap, banyak orang yang juga mempunyai keinginan diri yang kuat. Jadi mereka berpakat di antara satu sama lain untuk melakukan satu pembunuhan. Hamba-hamba yang telah dibunuh adalah nabi-nabi Tuhan yang telah dihantarkan oleh Tuhan lah. Satu demi satu ditolak. Akhirnya anak yang dibunuh adalah Yesus, disalib. Tetapi semua penggarap ini mungkin ibarat kita juga. Daripada mendengar sabda Tuhan dan menginsafkan diri, yang menginsafkan diri kita untuk bertobat, mungkin juga kita mengambil contoh yang buruk daripada satu sama lain. Macam kita berpakatlah. Kita lihat, bukan saya seorang saja yang buat ini. Dia pun main perempuan, saya pun main perempuan lah. Dia pun suka mabuk, saya pun mabuk lah. Dia makan dadah, saya makan dadah jugalah. Kita mungkin mempunyai banyak alasan. Sebab kemungkinan ada juga pengaruh yang tidak sihat di keliling kita. Jadi daripada membuah hasil atau buah anggur yang begitu indah untuk semua di-enjoy oleh dunia, mungkin kita tersesat juga. Oleh sebab itu perumpamaan hari ini amat tepat pada waktunya
Sebab ini adalah panggilan Tuhan untuk kita bertobat. Tuhan masih setia kepada kita. Tuhan masih sayang kepada kita. Sama ada kita menolak Dia atau tidak, cinta kasih Tuhan tetap sama. Dia hanya menunggu kita berbuah dengan manis. Tetapi kalau kita enggan, tidak mau, kita hanya mau berbuah masam, apakah akibatnya? Dalam pembacaan, dia kata semua akan roboh, semua akan musnah. Sebab kita menolak Tuhan. Kalau kita menolak cinta kasih Tuhan, kalau kita menolak pengampunan daripada Tuhan, bagaimana kita boleh mencintai musuh kita? Bagaimana kita boleh mengampuni orang lain? Sedangkan sumber cinta kasih dan sumber pengampunan, sumber kebaikan ditolak. Sudah tentu hidup kita akan merana. Dan kita akan berbuah masam untuk semua orang teruk-teruk kena. Dalam keluarga kita, dalam pejabat kita, di sekolah kita, di gereja kita, di komuniti kita, di negara kita, semua kena. Itulah yang dimaksudkan di mana awan tidak turun hujan lah, ya. Kebun itu diinjak-injak, semua itu adalah perbuatan manusia sendiri, ya. Pilihan manusia sendiri yang menolak semua kesempatan, semua rahmat daripada Tuhan. Ini adalah satu amaran bagi kita, begitu senang, begitu senang. Tapi pujilah Tuhan, syukurlah kepada Tuhan sebab Tuhan masih ada sakramen untuk kita. Ada sakramen confession untuk kita. Ada sakramen Maha Kudus untuk kita mendekati Yesus sedekat-dekat yang mungkin. Supaya kita tersentuh oleh kuasa dan rahmat Tuhan. Hari ini juga merupakan pesta hari St. Francis of Assisi, 4 Oktober. Tetapi kita tidak menyambutnya di dalam gereja sebab hari ini hari besar, hari Minggu. Untuk kita memperingati Yesus yang bangkit daripada kematian. Namun hidup riwayat St. Francis of Assisi menjadi teladan kepada kita. Dia seorang yang rendah hati, seorang yang berbuah lebat. Kerana dia sentiasa berdoa, kerana dia sentiasa mengingatkan dirinya bahawa dia adalah pendosa yang harus bertobat. Kalau kamu bilang, kenapa Friar pakai baju brown ini ya? Tetapi tak dapat lihatlah. Jubah Franciscan berwarna perang. Ya? Ini adalah jubah orang miskin pada zaman St. Francis. Adalah tanda kepada kita supaya sentiasa merendahkan diri, sentiasa ingin bertobat. Jadi pada hujung minggu ini saya mengucapkan Happy Feast Day of St. Francis kepada semua. Dan saya harap bahawa hati kita akan terus terarah kepada Tuhan yang Maha Pengasih, yang Maha Rahim. Amin.